Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat puding roti coklat butterscotch. Jom kita start. Okay, first ambil 2 cawan fresh milk, 2 biji telur, 4 sudu gula kacau sampai dia panas. Tapi jangan sampai mendidih pula. Okay, lepas tu ambil 8 keping roti butterscotch. Ni aku punya jalan mudah lah. And then kita tambahkan coklat chip, ulang. And then tuangkan adunan susu tadi. Lepas tu bagi roti ni kembang dalam 20 minit. Untuk sos custard, gunakan 1 tin susu cair, setengah cawan air kosong, 2 sudu gula dengan 1.5 sudu tepung custard. Kacau sampai pekat. And then kita letakkan air dalam baking tray tu untuk water bath. Bakar pada suhu 180 degree Celsius. Dah masak dah. Selama 45 minit. Okay, and then kita boleh bawa keluar panas-panas macam ni. And then hidang. Nak hidang sejuk pun boleh. Ya Allah, gediknya aku punya puding ni. And then letakkan sos custard ke atas. Tu je lah. Selamat mencuba.